Fokus berita dari Melaka hari ini mengenai susulan pengumuman kerajaan negeri mengharamkan penjualan dan penggunaan rokok elektronik atau vape di seluruh negeri ini. Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun semalam berkata, tarikh penguatkuasaan pengharaman itu akan ditentukan selepas mesyuarat EXCO esok. Menurut Timbalan Mufti Negeri Ustaz Abdul Halim Tawil, Jawatan Kuasa Fatwa Negeri telah bersidang 10 Disember lepas dan memutuskan penggunaan rokok elektronik atau vape adalah haram. Pertimbangan dibuat selepas melihat semua sudut termasuk syariah, kesihatan, pembaziran dan budaya tidak sihat. Keputusan itu juga adalah sebahagian daripada proses pendidikan kepada masyarakat. Jadi kalau kita lihat dalam kaedah yang kita lihat, pengharaman ini adalah berdasarkan kepada qiyas. Jadi peringkat awal saya yakin ialah kita menimbulkan kesedaran, pendidikan, ingatan dari sudut masyarakat, belia, tak kisah semua lapisan, sama ada di sekolah rendah, sekolah menengah, belia, remaja, orang dewasa, hatta di usia senja pun, saya rasa penerimaan itu harus diterima secara terbuka kerana inilah salah satu daripada maqasid penjagaan kita kepada syariat Islam itu sendiri. Yang keputusan kerajaan negeri mengharamkan penjualan dan penggunaan rokok elektronik atau vape itu dilihat selari dengan kempen kerajaan negeri Melaka Bebas Asap Rokok. Langkah pengharaman vape itu menjadikan Melaka sebagai negeri kelima yang berbuat demikian selepas Johor, Kelantan, Terengganu dan Negeri Sembilan. Pengumuman pengharaman penjualan dan penggunaan rokok elektronik atau vape di seluruh negeri ini nyata menimbulkan pelbagai reaksi daripada orang ramai, terutamanya pengusaha dan pengguna vape. Tinjauan RTM Melaka di sekitar Bandaraya Melaka mendapati ada daripada mereka yang terkejut dan tidak bersetuju dengan langkah itu yang dilihat agak drastik. Dalam kalangan pengusaha, ramai yang meminta kerajaan negeri menimbang semula langkah itu kerana mendakwa telah mengeluarkan modal yang besar dan meninggalkan kerjaya asal. Jadi, bila Melaka nak ban ni lah, ini pandangan saya, kami kebanyakan kat Melaka ni anak-anak Melayu, peniaga Melayu. Jadi, bila dah ban macam ni, jadi sedikit sebanyak akan orang kata punca rezeki kami lah. Dengan saya, dengan pekerja, 4 orang. Macam mana dia orang nak cari kerja lain lepas ni kan. Jadi dengan saya sendiri, saya pun dah 100% niaga. Jadi kalau tiba-tiba mengejut macam ni, kalau mengejut terus stop ban, jadi macam mana kita nak clear stop? Pada saya mungkin tak ada masalah, kita boleh cuba lain. Jadi saya ada 4 cawangan. Jadi bila tempat cawangan tu staff saya ramai. So peluang-peluang pekerjaan yang saya dah wujudkan untuk premis saya yang ada 4 ni, so sekurang-kurangnya ada 8 orang staff. Jadi kalau saya tutup, maknanya 8 orang staff saya akan menganggur. Sementara itu, pengguna vape mula berpendapat penggunaan rokok elektronik tersebut tidak mendatangkan mudarat kepada kesihatan jika dibandingkan dengan rokok tembakau yang sememangnya membahayakan kesihatan. Kalau pengharaman ikut fatwa, rokok sendiri pun haram. So kalau macam ni, kita tengok dia punya kebaikan dengan kekurangan dia. Macam kita kawal dia pun boleh lagi. Kita jual untuk buat tanah dalam kawalan lah. Supaya benda ni terkawal, bawa umur ke. Sebab lagi baik isap vape daripada isap rokok kot bagi saya. Sebab ada orang yang daripada dulunya perokok tegar, dan dia sampai dia dah isap vape, dia dah tak boleh dah bau rokok. Then sekarang dia nak cakap ada saintifik, kajian saintifik semua, tunjuk bukti macam tu lah. Tak wajar lah bagi saya. So bila kita satu alternatif lain untuk improve kita punya kesihatan, apa salah dia kita teruskan? Tapi kita ikut lah yang kerajaan sediakan. Sebab saya dah vape dalam 2 tahun, so saya rasa safe dari segi duit, dari segi kesihatan, kekemasan, tak ada sepa-sepa, mengukut ni kotor sebenarnya.
Media sebelum ini melaporkan Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah MBMB mengeluarkan lebih 20 lesen perniagaan kepada peniaga yang menjual rokok elektronik atau vape. Sekian fokus berita dari Melaka. Kembali bersama penyampai di Angkasa Putih untuk berita seterusnya.